Selepas lebih dua minggu, ahli keluarga penumpang dan anak kapal MH370 akhirnya menerima hakikat riwayat pesawat tersebut berakhir di Lautan Hindi. Namun di sebalik kebenaran itu, mereka mahu melihat bukti apa yang berlaku. Pihak berkuasa berharap bukti itu dapat ditemukan dengan faktor cuaca yang lebih baik membolehkan operasi mencari dan menjejak disambung semula. Alat ini mungkin jadi faktor utama penyelesai misteri kehilangan MH370. ROV boleh berfungsi di lautan dalam. Alat bernilai jutaan dolar ini ditambat kepada kapal dan diturunkan ke dalam laut dengan menggunakan kabel yang boleh mencapai panjang 28 meter. Well, the two key pieces of evidence that outweigh all other evidence are the flight data recorder and the cockpit voice recorder. Ia dikawal oleh seorang tenaga kerja di dalam bilik kawalan di kapal. ROV dilengkapi kamera. Are you getting a signal on the ROV beacons as well? Ia memungkinkan imej pertama dikesan daripada lokasi pesawat MH370 berada. We have an altitude of 28 meters. The wreckage can tell you how it impacted or how it came apart. It could certainly tell you if certain parts were burned. It can tell you a very complete story. Namun pasukan penyiasat perlu menemui lokasi nahas sebelum mengesan perakam data. Tugas yang sehingga kini belum berjaya dilaksanakan.